Hai guys, saya Iki dari Team Secret. So saya kat sini nak tunjuk korang macam mana korang nak lebih jago bermain Zog Over Vehicle. And then saya akan demonstrasikan macam mana korang nak apply Zog Over Vehicle tu dalam game pula. Ya, macam tu. And then bila dia aku macam ni, korang dia akan aiming kan, mana korang nak, dia nak sepak. So ya, korang akan terbang macam bola sepak ya guys ya. Big Giant Football. I think kalau bola ni dia boleh motu survival jugalah. Kalau korang nampak kick standby ni kan, kalau korang nak benda tu hidup, korang kena mainkan kanan kawan korang. So double jump ni saya nak beritahu korang, double jump ni boleh berlaku masa korang dekat tanah satu, tanah and then udara satu. So bila korang dekat memang udara kan, korang dah memang bump dekat udara. Okay, tengok macam ni, satu, dua. Okay, nanti dia akan bump kan. So apa yang korang perlu buat, login pak jumpa bal and then try sendiri.